Luluh hati Nor Azman Yusof, 46 tahun, selepas rumah pusaka miliknya di Kampung Gual Tualang, Lubok Stol, Rantau Panjang, rosak teruk akibat dihempap pokok durian, susulan hujan lebat dan ribut pada Selasa. Nor Azman berkata, dia mengetahui kejadian selepas pulang dari kebun di Kampung Telaga Mas pada 4 petang. Kejadian hujan lebat dan ribut pada Selasa turut menyebabkan 10 kediaman lain di kampung itu terjejas. Thank you.